Okay, kereta wajah MMC dari Bentong. Abang ni kata kalau enjin dah panas, dia akan kadang-kadang nak drop ni. Okay, so kita tengok dulu. Sekarang ni aircon 2 kalau kita off. Saya tak pasti ke, sebab you sudah tukar Campro punya meter, dia jadi dia tak betul ke macam mana? Tak ni. So kita kena I saling. You saling Campro kan? Tak ni, asal dia body MMC. MMC, tapi yang meter ni, meter ni. Ah, Campro. Okay, kita kena cucuk dulu dan tu tengok dia punya bacaan sebenar. Okay. Takut dia punya setting tak betul. Kita set dulu, nanti kita tengok. Okay, abang punya kereta ni, dia punya throttle body ni tadi nak tengok adjust dia punya base screw tu. So, tak dapat dah. Hancur dia meter. Kosong. Nampak tak? Kosong je. Nasib baik dia ada extra punya throttle body. Kita ganti throttle body tu. Okay. Dah masuk throttle body yang ni. Yang ni dia ok. Nanti kita test. Kita tengok macam mana. Tadi nak set TPS. Tapi TPS lari-lari. TPN buka kulit tengok. Ground putus. Alamak. Okay, buat balik dulu. Okay, tengok macam mana. Saya rasa tak perlu kot. Sikit je. Besok pagi you check tengok lah. TPS punya wire kita rebuat balik. Kalau tak, kita goyang je kan. Dia akan lari. Sekarang ni goyang pun tak lari dah. Goyang pun tak lari dah. Tadi dia macam disco. Sekarang sudah okey. Sekarang main throttle sikit. Okey, cantik dah. Alright. Kita nak pergi masuk setting. Okey, dah reset dia punya bateri. Sekarang bagi dia panas dulu. Nanti kita buat base timing setting. Okey, bagi dia jalan dulu. Sekarang baru 79 degree Celsius. Kita kena tunggu lagi. Tengok dia mestat tak betul tu. Oh, tak bagi dia jalan dulu. Nanti kita set balik. Kenapa tak dia pakai? Oh, ini sebabkan Campro punya laju kacau. Dia kacau. Ya. Yeah. Sebab dia temperature tu dia tak sama. You kena letak satu apa tu? Benda tu kan. Resistor. Lama-lama dia kacau jugalah. Sebab resistor rosak. Okay, sekarang ni sudah on aircon. Okay, buka lampu, high beam. Apa itu heater belakang mirror punya, screen punya, lepas tu double signal, semua sudah on dah. Okay, cantik lah, 8.5 duduk. Okay, kipas sempat paling sejuk. Alright, kita tutupkan ni dulu. Tutup. Okay, tutup. Cantik je duduk dekat 8.5 plus minus. Okay, kita offkan aircon. Okay, starter motor akan kurangkan sebab tak ada loading masuk. Dia tak perlu tinggi sangat. Pergi dia sekejap. Masa sikit. Sekarang 80 degree Celsius je. Macam tak ada pakai thermostat lah. Kalau ada thermostat, dia mesti more than 82. Atau you pakai 76.5. That's why sekarang ni dia ada kacau you punya timing. Tengok. Tinggi sikit sama tanah turun. Patut dia ni, dia kena sampai ni turun. Ha, sini ni naik. Temperature naik, baru dia tutup. Baru dia turun. Ha, nampak? Sekejap, dia dah naik. Nampak? Dia naik, dia turun, dia turun. So, you kena pakai balik 82 degree Celsius. Jangan pakai 76.5. Tak ngam. Thermostat. Thermostat. I confirm either 76.5 ataupun tak ada thermostat. Tu je. Confirm ah, confirm ada ah. Mungkin okey, kalau lama tak tukar takut apa tahu. Termostat tu dia tutup tak rapat. Air masih boleh pasu. Surau rosak. Kena ganti. Kena pakai yang berapa? 82 degree. 82. Okey. Jadi kita onkan balik. Sebab you nampak tak tadi? Dia tinggi kan? Dia suruh naik balik baru dia rendah. So api yang baru boleh rendah. Okey. Onkan, on. Nah, nampak stabil je, tak ada kacau lagi. Cantik je. 82 ya. 82. You cari dekat Shopee pun ada orang jual 82. Buka, letak balik, tapi dia ada locking macam tu kan. Locking tu menghala atas ah. Jangan bawah tau. Sebab tu untuk dia punya bubble. Untuk udara. Tajam di atas kan.
Bukan tajam, dia ada satu macam locking dia. Sekecil dia macam locking dia tu, menghala ke atas. Tak mahal sangat, tapi takut dia menghala atas saja, cincang masuk saja. Okay, rasa dah okey, kita pergi test drive. Okay, abang ni kereta ni pun sama tau. Kalau kita dah buka aircon, kalau buka aircon lama sikit, dia punya temperature drop below 80, maksudnya dia akan berada di 70 lebih. So yang macam ni kan, aku rasa takut tak ada pakai thermostat atau thermostat besar, buka dia tak boleh tutup rapat, so air masih dapat berjalan. Okay, so dia tak dapat maintain optimum temperature untuk kereta engine dia tu. So kalau macam tu, I dah minta dia buat check dulu, buka tengok ada thermostat ke tak. Kalau tak ada thermostat, kena ganti yang 82 degree Celsius. Okay, lepas tu kita pergi test drive di kereta, semua dah okay dah. Okay, just temperature tu saja. So I minta dia tengok balik. Okay, thank you.